baju atau seluar dengan mami. Ya biasanya tak sedengar aku lah nak ayat gapo. Biasa aku dengan seluar lah gapo. Kali sini seluar baju murah. Tapi kalau wani, cinta bagi ke wani mah. Pertama kali aku bertembok denganmu. Comel sekali. Assalamualaikum sahabat-sahabat Ayu Belaka. Kembali lagi dalam video kali ini. Abi bersama dengan Wani semua. Tapi dok, Wani nak ajak dok. Bila kita duduk tubik semua video ke, ramai gosip. Jadi, gosip kita dua. Artis. Jadi, sebelum kita nak cek-cek pasal video kali ini, banyak lebih korang kenapa kita digosip ke. Mungkin sebabnya kita ada chemistry. Pertama kali aku bertembok denganmu. Comel sekali wajahnya sungguhlah ayu. Apa yang Abi nak royak dengan Wani hari ni? Abi berada di Kuala Besut, Terengganu. Oh, jaga-jaga sampai Ganu ni. Jauh, bayi. Daripada Kota Baru, sampai ke Besut hari ni. Bapa-bapa. Sebabnya, ada berita gembira yang kita nak royak kepada dikakak kita. Di mana kedai Suhaimimi, baju murah nak menawarkan harga-harga gila. Harga pecah kepala, Mami. Berapa tu kena tengok video ni sampai habis. Ada pakaian budak, pakaian orang tua, seluar, macam-macam ada. So daripada baby sampai orang tua ada belakang. Ada belakang. Sampai baby sampai orang tua. Mati tu kena cari orang lain. Jadi lokasi kita di depan klinik Kuala Besut Terengganu. So senang ya, dia depannya Kuala Besut. Ngadap betul-betul. Lepas tu beroperasinya bermula pada pukul 9 pagi sehingga 10 malam. Setiap hari. Setiap hari tak ada cuti. Tak ada cuti. So jadi nak main pukul berapa, nak main hari ke apa boleh berlaku. Ya, jadi tak sekejap banyak. Interview pun tak selama. Kita nak tengok bagai dalam, kita nak interview ada beberapa pelanggan yang tetap, yang baru. Jadi jom masuk Mami. Jom kita terus jom. Macam biasalah SOP normal baru hari ni. Walaupun dia musuh. Walaupun dia musuh. Dia tak kira. Jadi kena scan. Oleh dai. Dia pula. Sama. Ada keserasian. Ada L. Awak bina ke? Okey. Jom kita pergi road tour kedai Suhaimimi baju murah. Sementara kita buat video saat ni, Wani pun jumpalah akak cantik ni. Akak customer tetap sini ke Gana? Sekarang ni duduk perleh tapi sekali balik memang kami belilah sebab murah sangat. Tak ada tempat lain. Kadang-kadang duduk perleh lama orang tak jumpa. Sini memang murah. Kalau ada RM50 tu boleh beli satu keluarga. Boleh bawa orang baru. Daripada budak kecil sampai besar. Kami kat beli tak penuh lah RM50 ya. Paling kuat RM300 ke atas. Tapi memanglah. Betul. Bukan ambil sini pergi jual. Duk pakai je. Tapi memang murah untuk pakai. Marilah, terus promo dah. Marilah. Marilah dekat mana? Marilah dekat baju murah Kuala Besut. Promo ke bahasa boleh. Boleh. Mai. Pakai mai. Cik Habab, pakai mai lah ke baju murah Suhaimi di Kuala Besut. Memang murah ya amat. Tak macam-macam. Wah, comel-comel. Tak jumpa dah. Cik memang habat tak jumpa dah di mana-mana. Kedah nisa. Ya, kedah nisa je. Dia. Boleh ke Cik Kelantan? Kalau ke Cik Kelantan boleh? Boleh. Tapi betul. Secara jujur lah. Memang terbaik lah.
Mungkin kita nak pong ke nak gapa, tapi memang murah lah. Jadi kalau lah memang berbaloi, memang sesuai. Kalau siapa pendapatan rendah ke, tempat tinggi ke, baju dia berkualiti. Bukan kata murah saya tak berkualiti. Memang bukan nak promo lah, tapi sebenarnya hakikat. Okay, we discount eh. Okay, itu saja. Okay, bye. Okay. Murah lah. Murah sini, Mami tak? RM20 je. Murah tak? Jadi, apa beza baju atau seluar ni dengan Mami? Biar bezanya, tak sedap ngarut lah nak ayat gapa. Beza aku dengan seluar lah gapa. Kali sini, seluar baju murah. Tapi kali Wani, cinta bagi ke Wani mah. Pertama kali, aku bertembok denganmu. Comel sekali, wajahnya sungguhlah ayu. Nak ku mengenali, bila sudah Assalamualaikum kak. Assalamualaikum. Wani nak temu ramah sikit boleh kak? Boleh. Kak nama kak apa? Nama Wani juga. Oh, super kak Wani. Okey, asal daripada mana? Asal kak kota baru. Tapi abang masih putih. Oh, dah cukup masih putih sini kak Wani. Sini tapi abang kerja dah lagi. Oh, dekat lah. Okey. Wani nak tanya, kak mari sini ni apa? Kenal daripada mana kata ni? Banyak memang mari seumur. Memang orang sini tu memang banyak duduk sini murah. Kita pun pakai sini je. Kau ke tempat atas lah. Oh, memang mari seumur sini. Customer tetaklah. Tetaklah. Sekali beli tu banyak mana? Eh, kalau beli tu banyak. Kalau kita depak orang anak, ya banyak lah. Yalah, kiranya mari tu borong lah. Kita duduk mana lah ni? Kita duduk dekat Suhai Mimi. Mana dia? Mana? Dekat Terengganu. Besi. Mahal kau? Tak lah. Tahu tak perkataan selain pada besi tu apa benar? Kata selain besi? Selain pada besi tu benar apa? Kepi ya? I besem tengok you. Kena. I besemut. Assalamualaikum abang akak. Wani nak tanya sikit boleh ke? Boleh. Abang akak nama daripada mana? Asal mana? Nama Mas Ayu. Nama Zainal. Abang daripada mana? Kecik luar dengan kecik luar. Kau lupa jauh. Orang lupa pun mari kedai ni. Abang akak ni tahu mana ni kedai ni? Kak orang sini. Oh, kak orang asal sini. Memang beli sini seumur apa? Beli sini seumur kalau bajan. Kau nak cerita sikit harga kau, kualiti dia kau. Kalau ikut ke memang murah lah sini. Kalau dengan luar-luar, kalau pergi pasar tani kau, pasar malai kau pun memang bezo sini. Dia bezo. Dengan pasar pun murah sini lagi. So boleh tak kak dengan Abel ajak sayang-sayang kita? Kau tak tahu lagi kedai sini, mari beli sini. Kalau macam nak beli baju-baju murah, baju anak-anak, kalau tambah-tambah kau ramai-ramai anak tu memang berbala-bala lah kau beli sini kak. Maria beli kat kedai ni. Kalau ikutkan dekat Kuala Lumpur tak dapat. Ya. Yeah. Harga macam ni, kualiti macam ni. Satu KL tu tak boleh tak cari. Tak ada. Kalau kadang-kadang memang kalau balik ke Lumpur pun memang kita akan beli sini. Mari cari sini juga. Okey, jadi kita dah pusing dah. Kalau betul lah kita tidak kata tidak belawuk lah. No. Orang duk koyak gege katanya kedai Suhaimi murah baju, murah baju. Murah baju. Jadi betul. Jadi kita nak royak kepada adik kakak kita yang mana kata ni kena habis tahun dah. Mungkin nak bermula tahun 2021 tu dengan aura yang baru, dengan baju-baju baru. Jadi untung rugi belakang kira. Asal tak maya lagi. Jadi kepada adik kakak kita yang mana nak cari baju bodoh sehinggalah dewasa, boleh pakat mari pada 24 hari bulan Disember sehingga 2 hari bulan Januari. Lama tu. Sebab apa? Dia memang buat promotion gila-gila sini. Harga daripada baju sepasang RM15 ke jadi RM10. Hok paling rendah sekali memang tak logik ni. Berapa? Harga baju paling rendah RM2. Serius lah. RM2. Baju baru ke baju baru? Baju baru. Ada tag lagi. RM2 paling. Kalau kita kira kat benih pun siap tengok dah benih. Kalau Wani ambil ni kejual pula. Oh, tak nego. Boleh pakat mari ramai-ramai. Pakat like juga page ataupun Facebook Suhai Mimi Baju Murah. Lokasi kita di Kuala Besut berhadapan dengan klinik Kuala Besut Terengganu. Bermula 24 bulan sampai 2 Januari. Kedai buka pukul 9 sampai 10 malam.
Jadi hok paling penting sekali mami. Tak. Paling best sekali. 100 orang yang terawal akan mendapat hadiah misteri daripada Suhaimimi baju murah. Mungkin dia akan nak wish pass. Memang hari tu wajib dapat free lah. Yes, 100 orang yang. Kira hari tu tak ada beli lah tak dapat free. Yo, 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 yo. Ketik-ketik. Pakat mai ramai-ramai. Jangan lupa pada 24 bulan ni hingga 2 Januari 2021 harga pecah kepala kita hancur dia punya harga. Lacak.